Mana kita tahu keputusan Allah Ta'ala? Fa'alul lima yurid. Ada orang tak sembahyang, tak puasa, tak pernah ke masjid, tak pernah bersedekah, tapi tak sakit-sakit. Siapa namanya? Fir'aun. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Dawu mardakum bis shadaqah." Bagi obat orang yang diantara kamu kalau ada yang sakit, dawu, bagilah obat bis shadaqah, dengan shadaqah. Ayat hadis ini kalau didengar orang, apa hubungan antara sakit dengan shadaqah? Kalau sakit minum madu masih ada hubungan lagi. Likulli da'in dawa. Setiap penyakit ada ubatnya. Tadawu, maka berubatlah kamu. Kemudian apa ubat yang paling elok? Habbatus sauda syifaun min kulli da'. Habbah, biji-biji sauda hitam. Habbatus sauda syifaun min kulli da'. Obat dari segala macam penyakit. Hadisnya sahih. Hadis tentang madu pun elok juga. Alaikum bisyifaini, hendaklah kamu berobat dengan dua ubat. Al-asal wal Quran. Asal, madu. Pun perubatan-perubatan doktor-doktor pun dah cakapkan tentang manfaat daripada asal madu ni, elok. Cuma sekarang banyak orang suka minum madu sakit sebab gula darah tinggi, sebab madu sekarang banyak bercampur dengan gula. Banyak, maka kalau tak yakin betul madu ni original, jangan minum. Banyak orang tanya ke saya, macam mana kita boleh tahu madu ni original atau tidak, Ustaz? Bawa balik ke rumah, kalau bini kita mengamuk, itu original. Ada juga orang menyebut makanan yang boleh menjadi ubat adalah makanan al-bazinjan syifaun min kulli da'. Terung obat dari segala macam penyakit. Itu hadis palsu. Hadis tentang terung palsu. Yang membuat siapa? Tukang jual terung. Dia nak lakukan. Maka tidak semua hadis ni sahih. Tapi hadis tentang madu, hadis tentang habbah sauda, elok, tak masalah. Tapi ada satu hadis, kalau kita fikir-fikir tak ada hubungan. Macam mana sedekah boleh menjadi ubat? Tapi hadis ni sahih. Kata Nabi SAW, dawu mardakum bis sadaqah, obatilah orang yang sakit di antara kamu dengan sedekah. Masa saya sampaikan hadis tentang sakit sedekah ini, saya baca buku kitab ditulis oleh Abu Amr Al-Misri dari Kahirah. Nama kitabnya Sa'ah wa Sa'ah Ajaib wa Taraif. Sudah diterjemahkan dalam bahasa Melayu. Semua ada saatnya. Ada saat sakit, ada saat sihat, ada saat senang, ada saat susah. Hidup kita ini memang begitu, semua ada saat. Jadi ada orang Saudi Arabia sakit, kemudian dia pergi check up ke Amerika. Sampai di sana kata dokter, pergi balik ke rumah, makan sedap, tidur selesa. Nanti puan-puan kalau pergi ke hospital, lalu dokter cakap balik ke rumah, makan sedap, tidur selesa, itu maknanya malaikat maut dah dekat. Makna tak ada harapan lagi. Jadi kata dia, baliklah. Kemudian dia ingat pada hadis Nabi, dawu mardakum bis sadaqah, berubatlah kamu dengan sedekah. Akhirnya dia bagi sedekah. Selepas itu last sekali dia check up lagi, medical check up. Kata doktor, awak makan apa? Kata dia, saya makan macam biasa. Tak ada minum herbal ke, makan apa ubat, tak ada. Kenapa? Karena Allah SWT bagi satu keajaiban, dia sihat walafiat. Dari mana? Saya hanya amalkan satu hadis Nabi SAW, dawu mardakum bis sadaqah, berobatlah kamu dengan ubat. Ubat itu bernama sadaqah. Bagi orang yang tak bertuhan, rasa-rasa tak logik, macam mana sedekah boleh jadi ubat? Tapi bagi orang yang bertauhid, sakit datang daripada Allah, kesihatan, kesembuhan pun datang daripada Allah. Tak ada yang susah bagi Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun
fayakun. Allah bagikan kesembuhan, kesehatan. Di satu masjid di Riau, kampung saya sampaikan hadis ini. Da'u mardakum bis sadaqah. Berobatlah kamu dengan sedekah. Selepas itu bila saya balik, saya dekat kereta, dekat parking, datang seorang lelaki. Hadis yang Ustaz sampaikan tadi itu sudah dicuba oleh orang rumah istri saya. Doktor cakap dia kena penyakit kista, macam kanser. Maaf cakap di dalam rahim sebesar duit logam. Kata doktor, ini mesti kista ini diangkat. Kalau diangkat rahimnya ikut sekali, nanti kalau diangkat maaf, nanti selepas kista ini operate, selepas itu nanti dia tidak boleh mengandung lagi. Maka bila doktor cakap kamu bila diangkat operate, nanti selepas ini tidak boleh mengandung lagi, istrinya menangis, suaminya tersenyum. Yang senyum-senyum ini kita curiga juga. Tapi rupanya istri dia tahu tentang hadis da'u mardakum bis sadaqah. Lepas itu istri saya ni bersedekah. Tak lama selepas itu dia pergi sekali lagi ke hospital. Kata doktor, saya tengok rupanya selepas USG ini kista ni mengkerut, mengkecil-kecil, hilang. Sembuh, sihat walafiat. Istri saya itu sembuh, sihat, Ustaz Abdul Somad. Kata doktor, awak tidak perlu operate lagi dan sekarang sudah sihat. Maka manakala doktor bercakap, saya boleh punya anak lagi, boleh mengandung, boleh punya anak lagi dan sihat walafiat. Masa itu kata dia, istri saya tersenyum, saya pula yang menangis, Ustaz. Tak ada yang mustahil bagi Allah. Maka kalau ada di antara kita, mudah-mudahan kalau ada di antara kita ini yang diuji Allah dengan sakit, Allah bagi kesehatan, insyaallah. Dulu orang berkata kalau sakit ini adalah laknat, sakit ini adalah azab. Tapi bila Islam datang, la yusibul mu'min min nasabin wala wasabin wala saqamin wala syaukin. Nasabin, wasabin, syaukin. Sakit hati, susah fikiran, sakit badan, duri yang mencucuk tapak kaki. Illa kaffarallahu anhu biha sayyi'at. Itu hanya cara Allah untuk menghapuskan dosa-dosa. Jadi kalau ada orang sakit, kita tengok dia, kita lawat dia di hospital, kita bagi semangat. Puan, tuan, jangan bersedih. Ini hanyalah cara Allah ingin menghapuskan dosa-dosa. Cuma kadang tak semua orang sakit sabar. Ada juga bila ketika kita bagi nasihat, ini cara Allah nak hapuskan dosa awak, dia cakap balik, dosa awak lebih banyak lagi. Kenapa awak tak sakit-sakit? Mana kita tahu keputusan Allah Ta'ala? Fa'alul lima yurid. Ada orang tak sembahyang, tak puasa, tak pernah ke masjid, tak pernah bersedekah, tapi tak sakit-sakit. Siapa namanya? Fir'aun. Jadi kalau kita salah sikit, dosa sikit, sakit, itu tanda Allah sayang sama kita. Dia nak buat kita bersih. Hatta tamshi alal ardi makanan alaihi khati'ah. Sampai dia berjalan di atas muka bumi tak ada dosa sikit pun. Asal ada dosa sikit, Allah buat sakit. Ada dosa sikit, Allah buat sakit. Tapi ada orang yang buat dosa sebanyak apapun dia tak sakit. Sebab apa? Sebab Allah ingin jadikan itu sebagai istidraj. Itulah yang kita takutkan. Jadi saya kadang sakit batuk, kadang hilang suara, kadang demam. Saya husnuzan pada Allah. Maknanya Allah ingin hilangkan dosa saya di dunia. Tapi walaupun begitu, bila kita sakit, kita tetap makan obat. Jangan sebab tazkirah ni puan-tuan nanti bila balik sakit tak nak makan ubat. Bila ditanya suami, istri, kenapa awak tak nak makan ubat? Saya nak hilangkan semua dosa saya. Karena kata Nabi ada hadis yang lain, likulli da'in, setiap penyakit dawa ada ubatnya. Fatadau, maka berubatlah kamu. Dan salah satu ubat itu adalah dengan sedekah. Seorang ulama namanya Imam Abdurrahman bin Mahdi, ahli hadis. Datang orang sakit, lutut dia bernanah, tak sihat, tak sembuh-sembuh. Wahai Imam Abdurrahman bin Mahdi, lutut saya ini bernanah.
Kata Imam Abdurrahman bin Mahdi, makanlah ubat. Saya dah makan ubat, saya dah berdoa, tapi belum juga sihat. Imam Abdurrahman bin Mahdi ingat hadis Nabi tentang dawu mardakum bis sadaqah, berobatlah dengan sedekah. Maka Imam Abdurrahman bin Mahdi, oh saya ingat hadis Nabi, coba kamu bersedekah, buatkan perigi di tempat orang yang susah dapat air. Kalau di Taiping tak usah buat perigi, sebab sini paling banyak air. Saya dengar Taiping paling selalu banyak hujan. Alhamdulillah sekarang ni tak hujan, tapi hujan pun rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kata Nabi SAW, dawu mardakum bis sadaqah, obati dengan sedekah. Sedekah yang paling elok adalah apa yang paling dihajatkan masyarakat. Bila masyarakat di kawasan itu paling berhajat air, buatkan perigi. Selepas dia buatkan perigi, selepas itu dia datang lagi menghadap Imam Abdurrahman bin Mahdi. Imam, ya, lutut saya sudah kering, nanahnya sudah sihat. Macam mana boleh perigi yang dibuat lutut yang sihat? Kerana setiap orang yang minum, mengambil air sembahyang, untuk mandi, untuk berwuduk, selepas itu orang berdoa, ya Allah, orang yang bagikan perigi ini, kalau dia dah mati lapangan kuburnya, kalau dia masih hidup sehatkan badannya, dan doa itu dikabulkan Allah Subhanahu wa ta'ala, mengetuk pintu-pintu langit. Dan bagi kita yang ada di kawasan Perak, di Taiping, kita tidak buatkan perigi lagi sebab air sudah ada, sudah banyak. Maka yang paling berhajat sekarang adalah masjid daerah Taiping. Maka dengan itu dibagikan Allah kebaikan-kebaikan untuk kita semua, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin.